kedua-dua anak guam kami, Zaid Mikhwan serta Ismanira, telah pun dihadapkan dengan masing-masing dengan satu pertuduhan, iaitu pertuduhan di bawah Seksyen 31-1A Akta Kanak-Kanak 2001, di mana gist of the charge adalah pengabaian menyebabkan kecederaan fizikal terhadap Zayn Rayyan. Ya, itu gist of the charge. Kedua-dua mereka tidak mengaku salah. Mahkamah telah bersetuju untuk memberikan jaminan terhadap kedua-dua tertuduh sebanyak RM10,000 seorang. Seorang ataupun setiap seorang warga penjamin warga negara Malaysia, serta beberapa syarat yang telah pun dicadangkan oleh pihak pendakwa tadi dipersetujuilah oleh pihak kami. Dan juga pihak kami juga telah memohon satu gag order atau dalam bahasa Melayunya dipanggil perintah halangan, satu perintah yang dikeluarkan oleh Mahkamah Session supaya tidak ada apa-apa komen, tidak ada apa-apa posting ataupun kenyataan yang dibuat oleh masyarakat luar berkaitan dengan kes ini yang boleh bersifat sub judice, yang boleh mengganggu perjalanan perbicaraan kelab. Dan pihak mahkamah setelah mendengar hujahan kami dan juga hujahan pihak Timbalan Penduduk Raya bersetuju untuk memberikan gag order ataupun halangan, perintah halangan, tetapi kepada pihak-pihak yang terlibat dalam perbicaraan ini, iaitu pihak kami, pihak keluarga dan juga pihak sebelah Timbalan Penduduk Raya lah, pihak pendakwaan. Namun apa yang kami pasti ialah ianya juga ada apa-apa yang bersifat sub judice, kami juga bolehlah membawa ini ke muka ataupun bawa ke tengah lah, ya, isu ini. Tuan, bagaimana dengan Dato' dan Nenek dia? Alright, latest ataupun update terkini yang saya perolehi daripada pihak PDRM, mereka masih lagi di IPD PJ untuk diambil keterangan dan mereka dijangka akan dibawa ke Mahkamah PJ ini mungkin dalam petang. Petang tu mungkin nanti pukul 3 atau pukul 4 sebelum mahkamah tutup untuk mereka dilepaskan atas jaminan polis. Di sini, bukan di IPD PJ, di sini. Saya ingin menambah sedikit, perlu jelas bahawa pertuduhan yang telah dibuat pada hari ini adalah berkenaan dengan pengabaian. Oleh demikian, jelas bahawa Seksyen 302 pada hari ini tidak dituduh ke atas kedua-dua OKT pada hari ini. Kenapa tuan bertukar Seksyen dia video? Ini mungkin berdasarkan bukti-bukti yang ada dan berdasarkan keterangan-keterangan saksi-saksi yang dipanggil. Pihak pendakwaan telah membuat keputusan untuk hanya menuduh mereka di bawah Seksyen 31-1A Akta Kanak-Kanak. Antara pengabaian yang dimaksudkan tu bagaimana? Berkenaan dengan detail atau fakta kes, berkenaan detail dengan fakta kes, pada masa ini kami tidak memperoleh sebarang dokumen apakah basis pertuduhan pihak pendakwaan ke atas kedua-dua KT. Namun pada hari ini hanya ianya mereka telah membacakan pertuduhan dan jelas bahawa pertuduhan selepas dibacakan mereka tidak membuat sebarang pengakuan salah. Dan pada tarikh yang berikutnya kita akan mendapat dokumen yang mana ianya menjadi satu basis mengapa pihak pendakwa raya membuat pertuduhan ke atas kedua-dua OKT. Jadi tuan, adakah kedua-dua OKT itu akan membayar jaminan hari ini yang dilepaskan? Akan membayar jaminan RM10,000 itu hari ini? Pada hari ini mereka dalam proses untuk membuat bayaran. Banyak keluarga sedang menguruskan pembayaran bagi kedua-dua KT dan insyaAllah sekiranya semua proses move, hari ini mereka boleh dibebaskan. Tuan, bagaimana keadaan kedua-dua KT sekarang? Alhamdulillah mereka bergembira berpuas hati dengan siasatan yang telah dilakukan oleh pihak pendakwaan, pihak PDRM, dan ialah seperti orang ramai yang mahukan, saya percaya mereka juga mahukan adalah untuk keadilan buat Zayn Rayyan. Tuan, dimaafkan tadi saya sebut juga ada tentang keduanya ada berani depresi pada keadaan mereka ataupun bagaimana perawatan. Saya percaya depresi ini telah berlaku sebelum lagi, iaitu selepas, ialah of course mana-mana keluarga apabila kehilangan orang yang tersayang of course akan mengalami depresi. Dan saya percaya juga daripada awal kes memang mereka sedang mendapatkan rawatan. Memang sedang mendapatkan rawatan, especially ibu bapa dah. Dan apatah lagi mereka juga mempunyai seorang anak autism, anak OKU seorang lagi iaitu Matin. So mereka sedang mendapatkan rawatan. Rawatan apa tu buat? Psikologi. Saya minta clarification balik, adakah dengan pertuduhan hari ini dua-dua OKT terlepas daripada 302 ataupun pada bila-bila masa tergantung nanti perkembangan semasa tengok balik catatan dan mungkin 302
mungkin akan boleh didakwa gila-gila. Okey, sebagai tambahan kepada Tuan Mahmud, penjelasan Tuan Mahmud tadi, kertas siasatan memang awalnya dibuka di bawah Seksyen 302. Ya. Siasatan di bawah Seksyen 302, Kanun Kesiasaan. Baik, pada hari ini kedua mereka telah pun habis riman dan telah pun dituduh di bawah Seksyen 31(1A) Akta Kanak-Kanak. Namun, siasatan terhadap Seksyen 302 ini tidak akan berhenti. Pihak PDRM akan meneruskan siasatan untuk mencari siapa pelaku yang sebenarnya. Ini harapan daripada keluarga, harapan kepada masyarakat, daripada masyarakat. Ini yang kita nak tahu. Seksyen 302 masih berjalan dan sehingga dapat siapa pelakunya, ia tidak akan berhenti. Right? Dan soalan tadi, di mana adakah kedua-dua mereka boleh dituduh, itu kita tidak akan tahu. Bergantung kepada siasatan lanjut. Baik? Right?